Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu sekali lagi kita dalam PDPR Science. Jadi tajuk pada hari ini ialah membina kekunci dikotomi. Jadi ini sebenarnya adalah kesinambungan daripada tajuk yang cikgu dah terangkan pada awal, iaitu berkenaan dengan pengelasan organisma, ya anak-anak ya. Jadi kekunci dikotomi ini anak-anak merupakan kekunci yang mengelaskan satu kumpulan objek seperti organisma hidup kepada dua kumpulan yang lebih kecil, ya, seperti haiwan dan tumbuhan, okey, dalam setiap pengelasan yang kita buat. Jadi untuk sesuatu kumpulan organisma yang diberikan, lebih daripada satu kekunci dikotomi dapat dibina, ya, untuk mengelaskannya. Dan pengelasan ini bergantung kepada ciri-ciri fizikal yang dipilih. Jadi contohnya anak-anak, ya, berdasarkan gambar organisma yang biasa kita jumpai, ya, kita temui di kawasan sekolah kita ni, seperti katak, cacing tanah, ya, siput babi, rama-rama, semut, paku pakis dan pokok bunga raya. Jadi kita cubalah, ya, bina satu kekunci dikotomi, ya, untuk mengelaskan organisma-organisma ini. Jadi sebelum kita teruskan dengan pembinaan kekunci dikotomi, ya, apabila awak mendapat senarai, ya, organisma, sama ada senarai hanya senarai nama ataupun gambar rajah, ya, mula-mula sekali cuba kenal pasti ciri-ciri fizikal bagi setiap organisma berkenaan. Okey, contohnya, ya, di sini kita terus bahagikan, ya, kita terus kelaskan organisma ini kepada haiwan dan tumbuh-tumbuhan. Kemudian di bawah setiap kelas itu, kita senaraikan ciri-ciri fizikal yang kita boleh lihat pada organisma berkenaan. Contohnya, haiwan di sini, kita ada haiwan yang mempunyai kaki, haiwan yang tidak berkaki, yang bercangkerang, bersayap, bertulang belakang, ya, tidak bertulang belakang, badannya mempunyai segmen dan juga mempunyai kulit yang lembap. Ya, seberapa banyak ciri fizikal yang kita boleh senaraikan? Okey, anak-anak senaraikan semua. Kemudian untuk tumbuh-tumbuhan, okey, contohnya tumbuhan berbunga, ya, tidak berbunga, akar serabut dan juga akar tunjang. Okey. Jadi sebab kita akan gunakan ciri-ciri fizikal kita ini dalam pengelasan yang untuk membina kekunci dikotomi itu tadi. Okey, jadi kita mulakan, ya, anak-anak, ya. Okey, jadi di sebelah atas kanan, ya, kita tuliskan di situ kekunci dikotomi. Kita mulakan dengan nombor satu. Okey, ini bagaimana kita mulakan, ya, penulisan dalam pembinaan kekunci dikotomi kita. Okey, ada nombor satu, kita letak A, ya, haiwan dan juga tumbuh-tumbuhan. Ya. Ini pengelasan kita yang pertama lah, ya. Jadi haiwan kita tuliskan kekunci dikotominya pergi ke nombor dua. Manakala tumbuh-tumbuhan kekuncinya ialah pergi ke nombor tiga. Jadi kita lihat tadi pengelasan untuk haiwan pergi ke nombor dua. Kita kelaskan di situ haiwan yang bersayap dan tidak bersayap. Jadi haiwan yang bersayap kita dah boleh lihat, okey, dah boleh kenal. Kita terus tuliskan, ya, nama haiwan berkenaan. Contohnya di sini rama, rama. Manakala haiwan yang tidak bersayap, kita pergi ke nombor 4. Okey, dan turutan nombor ini mesti berturutan, ya anak-anak, ya. Kita dah ada nombor 2, nombor 3, nombor 4. Jadi kita terus pergi kepada nombor 3, ya, merujuk kepada tumbuh-tumbuhan. Jadi kita boleh kelaskan pada tumbuhan berbunga dan tumbuhan tidak berbunga. Okey. Jadi contoh di sini ialah tumbuhan berbunga, bunga raya, manakala tumbuhan tidak berbunga ialah paku pakis. Jadi di sini kita dah dapat kelaskan, okey, 3 organisma, ya, daripada 7 organisma yang disenaraikan.
Okey, jadi kita lihat balik pada kekunci dikotomi kita tadi. Okey, untuk nombor 2B tidak bersayap, pergi ke nombor 4. Okey, jadi kita lihat apa yang ada nombor 4, iaitu pengelasan berdasarkan tulang belakang. Jadi, yang bertulang belakang, okey, kita lihat dari senarai organisma kita ialah katak. Manakala yang tidak bertulang belakang, kita masih ada 3 organisma lagi. Dan kita ada 3 organisma lagi, iaitu siput, cacing tanah dan juga semut. Jadi kekuncinya ialah pergi ke nombor 5. Jadi di nombor 5, kita kelaskan lagi ya, berdasarkan ciri fizikal yang kita pilihlah. Contohnya di sini, bercangkerang dan tidak bercangkerang. Okey, jadi yang bercangkerang ialah siput. Okey, betul? Daripada 3 tadi, yang tidak bercangkerang ada 2 lagi, iaitu cacing tanah dan juga semut. Jadi kita letak lagi ke kunci kita ialah pergi ke nombor 6. Okey, jadi di nombor 6, kita letakkan di situ cirinya ialah mempunyai kaki dan tidak mempunyai kaki. Jadi yang mempunyai kaki ialah semut, manakala yang tidak mempunyai kaki ialah cacing tanah. Okey, jadi anak-anak lihat ya, sekarang kita dapat mengelaskan semua organisma yang disenaraikan. Ya, kita ada rama-rama, okey, paku pakis, bunga raya, katak, siput, semut dan cacing tanah. Ya, kita kelaskan di sini ya, berdasarkan ciri-ciri fizikal. Okey, ini yang kita katakan kekunci dikotomi. Okey, semasa membina kekunci dikotomi ini, awak cuba elakkan ya, daripada membuat pengelasan berdasarkan ciri fizikal yang tidak setara. Okey, contohnya di sini cikgu berikan ya, yang pertama ya, kamu membuat pengelasan berdasarkan dari jenis akar. Contohnya mempunyai akar serabut. Kemudian yang kedua ialah mempunyai 2 cotyledon. Okey, ini yang kita katakan ciri fizikal yang tidak setara. Sepatutnya kamu boleh tuliskan ya, seperti cikgu tunjukkan di sini. Okey, yang pertama mempunyai akar serabut dan B mempunyai akar tunjang. Iaitu kita buat pengelasan berdasarkan dia punya jenis akar, ataupun kamu boleh juga nyatakan dari segi bilangan cotyledon ya, mempunyai 1 cotyledon ataupun mempunyai 2 cotyledon ya. Jadi ini penting okey dalam membina kekunci dikotomi. Tengok balik macam mana. Okey, untuk pengukuhan bagi topik ni ya, untuk pembinaan kekunci dikotomi, cuba anak-anak buat latihan ini ya. Bina 1 kekunci dikotomi untuk mengelaskan organisma-organisma yang cikgu berikan di sini ya. Okey, ada 8 organisma ini. Ya, cuba bina 1 kekunci dikotomi untuk mengelaskan organisma-organisma ini. Okey, jadi seperti mana yang cikgu cakap tadi, okey, senaraikan dahulu ya ciri-ciri fizikal bagi organisma-organisma yang cikgu senaraikan di sini. Okey, cuba ya anak-anak ya. Okey, selamat mencuba.